Okay, Assalamualaikum, apa khabar semua? Okay, harap semua sihat dan juga berbahagia di samping keluarga. Okay, so hari ni kita akan proceed dengan chapter 8, which is managing services and manufacturing operation. So this chapter is about how you manage your operation in your company and also operation involved in operating the company. So this chapter is a crucial part for your final assessment. Okay, so we're gonna go through one by one. Okay, hope you guys ready. Okay. Okay, first kita akan masuk kepada operation management or operational management, development and administration of the activities involved in transforming resources into goods and services. Emphasize on viewing the operation function as a whole, the core of most organization. Manufacturing, production, activities and process used in making tangible product, which is operation, activities and process used in making both tangible and intangible product. So operational management is development. Okay, kalau kita tengok ayat 1 dalam tu saya highlight kan. Development administration of the activities involved in transforming resources into goods and services. So the administration of anything that occurred in your business. Okay, the process that occurred in the business, which is okay, if you produce something, so there is a department which is operational management that view and also administer that part or that department. Okay, so emphasize on viewing operation function as a whole. Okay, and then the core of most organization, which is based on point here, which is most company need operational management. Okay, so operational management ni adalah satu department yang orang kata menjalankan, kata dia memantau dan juga memastikan bahagian pemprosesan dan juga production tu berjalan lancar. Tu dia punya ni lah term yang lebih mudah. So kalau bawah production, okay, kita tahulah kalau production syarikat, apa yang dia nak pantau ni lah production. Production adalah penghasilan barangan dalam syarikat. Okay, awak tahu barangan boleh diproduce, tetapi kalau servis dia tidak boleh diproduce dekat kilang. Dia diproduce daripada manusia atau daripada humankind atau daripada pekerja kepada sama ada tengoklah produk ke services, produk ke atau mungkin kepada barangan ke. Contoh macam orang servis kereta macam tu So kalau orang servis kereta, kita tidak panggil dia production, kita panggil dia operation. The activities and process use, activity and process in making both tangible and intangible product. Okay, itu adalah operation. Okay, then seterusnya transformation process of operation management. So apa yang orang kata operation management ni tengok? Transformation process daripada input kepada output. Okay, daripada input kepada output. Okay, so awak dah belajar dalam economics di mana input kepada output. Bila kita nak transform benda tu, mestilah input tu daripada raw material, which is labor, land, capital, raw materials, time, information dan energy. So kita transform dia dekat kilang, kat facility kita, dan keluarkan dia dalam bentuk output, sama ada good atau services atau ideas. Okay, so ini 3 perkara ni yang kita jual, hasil keluaran daripada syarikat kita. Okay, so then seterusnya, apa itu input dan output? Ni saya tak rasa tak payah terangkan kot. Okay, so saya review je lah. So input, the resources, labor material energy that are converted into output. Okay, output pula adalah the goods, services and ideas that result from conversion of input. So input ni yang masuk, output yang keluar. Okay, so then seterusnya, operation management or operation management in service businesses, saloon, college, airline. 70% of all employment in not US but all around the world. Okay, fastest growth market for job, represents 72% of the gross domestic product in US. Services are action and performance directed at consumer, different than manufacturing that produce tangible product. So dia beritahu dekat sini, operational management ni yang banyak sebenarnya ambil pekerja dekat dalam kilang. Okay, so itu dia punya ni lah yang dia nak terangkan kat sini lah, di mana kilang, salah satu kilang yang besar, bahagian yang paling ramai sekali pekerja adalah bahagian ni, operational management.
Okay, di mana dia menawarkan orang kata kerja yang paling banyak dan dia paling banyak memerlukan campur tangan manusia, which is manpower lah untuk digerakkan. Even though sekarang ada robot, tapi siapa yang gerakkan robot? Manusia juga kan. So which is kita buka peluang kerja lah dekat pekerja untuk manage that robot yang menjalankan lah. Tapi sebelum ini everything manusia yang buat, everything human yang buat. Okay, so then seterusnya, apa itu services pula? Okay, services generally intangible, perishable, demand can be variable, cannot be self-stored, resold or package. Okay, so bagi kita dekat sini, services adalah barangan intangible, kita tak boleh sentuh. Macam saya beritahu lah, bila saya ajar awak tak boleh sentuh setiap orang kata, awak tak boleh kira, awak tidak boleh nampak tak nampak, awak tidak boleh nampak atau tidak boleh kira saya punya services terhadap awak. Tapi saya punya servis dikira berdasarkan awak punya credit hour. Okay, berdasarkan awak punya bila kita, maksudnya output awak lah daripada awak exam apa semua. So kita boleh nampak hasil daripada services yang saya berikan kepada awak. Okay, seterusnya perishable. Perishable tu adalah tidak boleh disimpan dan dia akan luput. Okay, so dia tidak boleh dia maksudnya kalau hari ni saya mengajar, so apa ajaran saya hari ni saya tidak boleh macam pause forward, tidak boleh. Okay, so seterusnya demand can be variable, permintaan boleh berubah. Okay, mengikut kepada permintaan customer, dan dia tidak boleh disimpan, tidak boleh di-save dan juga tidak boleh dijual semula atau dibungkus. Maksudnya bila saya ajar dalam kelas, okay, so apa pengajaran saya tahu tak boleh bungkus. Lepas tu balik rumah buka balik, tidak boleh. Okay, alright, then seterusnya. Okay, baiklah, seterusnya masuk kepada manufacturing and service compared. Apa bezanya? What is the comparison between manufacturing and services? So, kalau manufacturing, it is tangible, uniform inputs, uniform outputs, less labor intensive, easy to measure productivity. Tetapi kalau services, dia intangible, customized input, customized output, more labor intensive, more difficult to measure and productivity. So, kita berkat sini, kalau manufacturing, macam tadi saya beritahu lah, di mana kalau misalnya kilang keluarkan barang bentuknya lebih kepada sama sahaja. Even though ada barangan yang orang kata dia, maksudnya ada kilang yang keluarkan barang yang pelbagai, okay, tetapi dia keluarkan pelbagai tu bukannya setiap satu unit, tapi setiap 1000 unit atau 2000 unit atau 100 unit. Tetapi kalau services ni dia pelbagai, okay. Dan juga bila kita nak hasilkan services ni, input dia berbeza-beza, okay, berdasarkan apakah permintaan daripada customer. Itu adalah services. So apa yang customer demand, so kita follow atau kita bagi kepada dia dalam bentuk services. Tidak sama antara satu orang dengan orang yang lain, mesti ada perbezaan. Itu adalah services. Okay, so then next, planning the product. Okay, so you must plan what product you want to make. What do customer want? So you develop the product. It can be long and expensive process. Turn product ideas into workable design. The job of engineer and researchers and development department. So this is the orang kata department yang in charge bahagian how to turn idea into design atau into product. Okay, so bila orang kata you nak produce satu produk, jangan produce produk yang customer tak nak. Produce produk berdasarkan apa yang customer nak, apa yang customer demand. Sebab kalau customer tak demand your punya produk, you main buat je, ada possibility yang you akan rugi besar. Sebab apa? Sebab produk you mungkin bukan permintaan daripada customer. Okay, so you tak buat test market. So bila you tak buat test market, you try je, jual je produk you, then ada possibility yang tidak laku. Okay, so bila tak laku, you akan rugilah. So sebab itu kita buat test marketing. So test marketing tu adalah kita buat satu sampel produk, kita test dalam pasaran. Kalau customer boleh terima dan customer kata okay dan nak produk tu, maksudnya customer akan demand for that product. So that's maksudnya that's the point, you can develop the product and commercialize the product lah. Okay, next. Okay, next is designing operation process. Okay, which is we got standardization and also modular design.
So standardization, the making of identical interchangeable component or product faster reduce production cost, which is kalau modular design, creation of an item in self-contained unit that can be combined or interchanged to create different product. So ada macam ni, ada setengah kilang yang dia produce standardization, which is barang yang dikeluarkan tu barangan yang orang kata hanya sama saja, standardized product. Contohnya macam ada kilang dia jual baju, dia hanya jual baju putih saja. So tu adalah standardization lah, di mana dia hanya keluarkan t-shirt putih bawah jenama syarikat dia sahaja. Okay, itu adalah product standardization. Tetapi kalau modular design pula adalah, kalau tengok kat situ, creation of an item in self-contained unit that can be combined or interchanged to create different product. So dia hanya create part sahaja of that product, which is part product you boleh produce benda lain. Okay, contohnya macam you produce mungkin butang, atau you produce mungkin you punya saya nak kata you punya apa lagi ya. Okay, so you kilang tekstil, you produce baju. Okay, so mungkin you design satu collar yang memang syarikat you je yang buat. So you produce banyak-banyak collar tersebut, tapi collar tu tidak boleh dijual. Okay, so collar tu adalah modular design, di mana setiap kali you nak keluarkan t-shirt, atau you nak keluarkan kemeja, atau you nak keluarkan baju menggunakan collar tersebut. So collar tu adalah modular design yang boleh digunakan untuk setiap produk lain yang you nak produce. Okay, so kalau tengok dekat sini, creation of item that can be combined or interchanged to create different product. Okay, alright, next. Customization, making product to meet particular customer need or wants, and also mass customization, making product to meet needs or wants of a large number of individual customer. So customization maksudnya bila kita boleh custom make product kita. Okay, so bila you boleh maksud kilang you boleh custom make product ikut apa yang customer nak. So you company you maksudnya boleh buat product customization lah. Okay, so bila ada certain customer, contoh macam seorang customer ni dia nak special, dia nak baju macam ni, so you boleh buat. So ada customer mungkin nak design macam ni, so you boleh buat. So tu adalah customization. Dan biasanya kalau kilang-kilang besar, dia tak ambil customization. Okay, dia ambil mass customization. Biasa customization ni biasanya bisnes-bisnes yang kecil. Contohnya macam tailors yang kecil. Lepas tu lain macam syarikat yang produce barangan jenis besar-besar yang keluarkan sedikit-sedikit unit macam kereta, di mana you boleh custom made tapi pelaburannya banyak lah. Okay, so then seterusnya mass customization pula adalah you adalah kilang yang boleh buat mass customization. Maksudnya you boleh produce barang ikut customer nak, dan kuantiti tu mesti jumlah yang besar. Okay, contohnya macam ada seorang customer dia nak 1000 unit bentuk macam ni, ada seorang customer dia nak 1000 unit bentuk macam ni, ada seorang customer dia nak 10,000 unit bentuk macam ni. So maksud you boleh buat mass customization. So setengah syarikat dia buat mass customization tapi dia tak buat customization. Okay, maksudnya dia boleh terima kalau customer tu nak special order, tapi order dalam jumlah yang besar, mungkin 1000 unit ke atas. Dia tak ambil 1-2 unit. Okay, alright then, seterusnya capacity, maximum load that an organisation unit can carry or operate. Okay, itu adalah capacity, di mana berapakah capacity syarikat you, maksudnya kilang you, berapa capacity, berapa unit yang you boleh produce satu hari. Maksudnya contoh kalau you boleh produce 10,000 satu hari, so itu adalah maximum capacity, atau orang kata maksudnya berapa orang kata jumlah production yang you boleh produce dalam satu hari. So kita akan termkan dalam bawah term capacity. Okay, seterusnya planning facilities. Ni macam you punya dalam you punya soalan assignment lah. Okay, planning facility location, high cost involved and also permanent, di mana kalau you nak set up facility punya location, contoh macam you nak set up kilang you dekat mana, dia melibatkan cost yang tinggi dan dia mestilah permanent. Okay, so kalau you nak buat kilang tapi kilang you tak permanent, kilang you boleh berpindah randah, tu maksudnya tu bukan kita panggil kilang lah. Namanya kilang biasanya kita akan letak satu tempat, kita akan stable dekat situ, kita akan set up dekat situ, dan juga kita akan terus run manufacturing kita kat situ lah.
Okay, so seterusnya, pay attention to proximity to market, availability of raw material, transportation and power labor. So kalau kita nak produce, kalau kita nak set up kilang kita dekat that place, kita kena ambil kira proximity to market. Maksudnya pasaran sekeliling. Okay, kalau misalnya you buat kilang dekat kawasan terpencil yang you nak cari pekerja susah, yang you nak cari market pun susah, so maksudnya susah lah you. Okay, macam ni, kalau misalnya you just kilang yang produce barang, you akan produce kilang, you akan buat kilang dekat tempat yang berdekatan dengan perumahan orang supaya you senang nak cari pekerja. Tetapi kalau you kilang yang produce barang dan terus jual barang direct daripada kilang, okay, you kena cari kawasan di tengah-tengah, atau misalnya bukan tengah-tengah sangat lah, which is yang memang betul-betul berhampiran dengan customer untuk memudahkan customer dapatkan barangan you. Okay, so you kena ambil kira juga raw material, transportation. Di mana kalau you duduk jauh-jauh ceruk sana, so nak dapat raw material susah, transportation pun susah, so dia akan melibatkan kos yang tinggi. Okay, dan seterusnya climatic influences, okay, community characteristic, taxes and inducement. So kalau you nak buka satu kilang dekat kawasan yang berdekatan dengan perumahan, pastikan kilang you tu tidak mengganggu komuniti kawasan tersebut. Okay, so kalau kilang you jenis mengeluarkan barangan toksik ke apa semua, atau mengeluarkan asap atau gas yang tidak akan menyebabkan orang tidak selesa, so janganlah letak berdekatan sangat dengan orang kata perumahan. Okay, so kena tengok kawasan yang bersesuaian. Okay, lepas tu kalau you nak buka kilang you tu jenis bising. Okay, lepas tu you buka kilang kat kawasan dekat-dekat perumahan yang memang kat kawasan perumahan yang orang-orang, ramai orang yang macam mungkin orang mana-mana orang lah, memang orang tak suka kilang you bising. So apa cara you untuk elakkan apa cara you yang orang kata untuk elakkan daripada diorang ni terganggu dengan proses daripada kilang you? Okay, so seterusnya, kalau kilang you ni macam ada orang kata macam mana okay, you buka kilang kat luar negara pula. Okay, contoh you nak buka kilang dekat, contoh macam dekat negara Thai. Okay, sebab apa? Sebab you nak orang kata labor cost yang lebih rendah. So you kena make kira juga tax dan juga inducement. Okay, ada setengah negara dia punya tax terlalu tinggi, so you buka bisnes kat sana, you kena business tax you terlalu tinggi, so rugilah you buka kat tempat situ. So pastikan tempat tu bersesuaian. Okay, next. Okay, next is facility layout. Okay, layout syarikat you. Okay, so kita ada fixed position layout, kita ada project organisation, kita ada process layout, kita ada product layout. Okay, so kita akan tengok satu persatu jenis-jenis layout ni dalam slide seterusnya. Yang pertama, fixed position layout. All resources needed for product are brought to central location. So di mana kalau you jenis fixed position layout, okay, setiap barangan yang you produce semua diproduce dekat satu lokasi sahaja. Okay, so kalau tengok dekat ayat sini, all resources needed for a product are brought to a central location, di mana raw material, pekerja semua untuk hasilkan barangan tersebut semua you letak dekat satu tempat, so dia akan diproduce dekat tempat tersebut. Okay, itu adalah fixed position layout. Tapi kalau process layout, which is intermittent organization, okay, layout is organized into department that group related process. Tetapi kalau product layout, product is broken down into relative simple tasks assigned to workers position along a line. So kita ada dua pecahan lagi bawah dia. Okay, process layout dan juga product layout. Kalau process layout, kalau tengok ayat kat situ, layout is organized into department that group related process. So you pecahkan produk you ikut department-department untuk teruskan proses seterusnya. Itu adalah proses layout. Okay, di mana kalau dekat dalam satu, okay, contoh macam you buat dia punya barang utama atau bahan utama atau mungkin badan utama dia, mungkin you buat dekat mungkin kilang itu dekat Muazzam. Okay, lepas tu untuk dia punya proses seterusnya, mungkin dari segi detailing, mungkin dari segi kelengkapan barangan tersebut, so you hantar dekat kilang seterusnya, kilang kedua atau kilang ketiga kat tempat lain atau daerah lain. Itu adalah proses layout.
Okay. Tetapi kalau product layout pula, production is broken down into relative simple tasks assigned to worker, position along a line. So maksudnya you pecahkan kilang-kilang you berdasarkan task yang berbeza. Contohnya macam you ada kilang dekat setiap, bukan setiap lah, you ada kilang dekat Muazzam, dekat Kuantan, dengan dekat contoh dekat Terengganu. So dekat Kuantan buat produk A, kat Terengganu buat produk B, kat Terengganu buat produk C. Macam itu. You pecahkan layout by product. Okay, so itulah beza proses layout dan juga product layout. Okay, next. Technology. Okay, basic underlying technology dictates each industry transformation process. Kita ada computer assisted manufacturing, flexible manufacturing, computer integrated manufacturing. Okay, so ini adalah how you integrate technology into your business atau into your industry atau into your manufacturing punya process. Okay, kita ada computer assisted manufacturing that employs specialized computer system to guide and control transformation process. So you memang dah ada komputer di mana you just gunakan komputer tersebut untuk orang kata jalankan transformation process. Okay, so you employ specialized. Kalau tengok ayat kat sini, you employ specialized. Salah pula ni. You employ specialized. Maksudnya you just hire orang yang memang specialized bahagian computer system tersebut untuk set the process. Okay. Tetapi kalau flexible manufacturing, the direction of machinery by computer to adapt different version of similar operation. So kalau flexible manufacturing pula di mana you menggunakan, okay, maaf terpause sebentar tadi. Okay, so kalau buat manufacturing, flexible manufacturing pula, kalau tengok ayat dekat situ, the direction of machinery by computers to adapt to different version of similar operation. So you just menggunakan komputer sahaja untuk suruh mesin you bergerak. Okay, so untuk hasilkan barangan yang orang kata berbeza tetapi menggunakan operation yang sama. Okay, so maksudnya macam ni. Kalau misalnya tadi, kalau computer assisted manufacturing di mana you perlukan lebih kurang dalam 80% manusia atau 80% daripada orang kata human power lah untuk orang kata control and guide the transformation process, di mana orang masih menggunakan mesin untuk buat their process, which is orang kena gerak tapi mesin yang sentuh barangan tu. Tetapi kalau flexible manufacturing, you pakai komputer je, mesin tu akan bergerak sendiri, robot tu akan bergerak sendiri. Okay, you set je dekat komputer, you nak buat warna apa, robot tu akan tukar warna. You set kat komputer, robot tu akan nak buat warna apa. So you tak payah nak gerakkan robot tu lah. Okay, tetapi kalau computer integrated manufacturing, a complete system that design product, machine and material controls the operation function. So kalau computer integrated manufacturing adalah you tak payah manage, you tak payah control dan you tak payah pantau. Okay, you just tulis je you nak produk apa dan komputer akan set buat semuanya tanpa perlu you orang kata tengok lah. Okay, dan you tunggu je dan barangan tersebut terus siap dan terus orang kata package untuk you lah. Okay, kalau computer integrated manufacturing di mana kalau dekat CIM ni di mana orang punya intervention, orang punya participation campur tangan manusia cuma 10% sahaja. Selebihnya hanya robot dan juga komputer yang buat. Itu adalah computer integrated manufacturing. Okay, then seterusnya. Okay, baiklah, seterusnya masuk kepada sustainability and manufacturing. Okay, pressure has increased for manufacturing and production system to reduce waste and improve sustainability. Consumer prefer to purchase goods that were manufactured in an environmentally friendly facility. So menjadi trending lah zaman sekarang ni, atau orang kata customer. Okay, kalau dia nak beli barang, dia akan tengok barang-barang eco-friendly. Dia tengok barang-barangan yang orang kata menggunakan green concept, di mana barangan yang selamatkan alam lah katanya lah. Okay, so contohnya macam no plastik, dia akan gunakan beg kertas sebab dia boleh recycle, barang-barang yang boleh recycle. Okay, so macam mana syarikat sekarang nak adapt, okay, tentang dengan environmentally friendly facility, environmentally friendly product ni lah.
Okay, so tu bukan cabaran untuk diorang. Okay, di mana kalau diorang dapat apply benda tu, ada potensi untuk increase customer punya awareness dan customer akan sokong produk dia. Okay, so next, supply chain management. Okay, so supply chain management adalah satu subtopik yang awak boleh include dalam awak punya assignment juga. Okay, so connecting and integrating all parties of members of the distribution system in order to satisfy customer. Okay, so orang kata di mana kalau supply chain management lebih kurang dalam, kalau dalam awak punya assignment, bahagian place lah. Okay, di mana how you nak pastikan produk you sampai daripada kilang kepada customer, itu adalah supply chain management. Siapa pihak yang terlibat, siapa orang yang orang kata bertanggungjawab untuk memastikan produk you sampai kepada customer, itu adalah supply chain management. Okay, so first kita akan masuk pada purchasing. Buying all materials needed by the organisation. So ni adalah department yang terlibat dalam syarikat lah, dia mahu purchasing. Kalau dekat dalam syarikat yang besar, dia tak pakai term purchasing, dia pakai term procurement. Okay, kalau tengok dekat situ, otherwise known as procurement. Okay, buying all materials needed by the organisation. Okay, decide qualities, correct quantities, lowest cost. Itu adalah tugas bawah procurement. Okay, dia akan beli barangan ikut apa yang syarikat nak pakai. Okay, kalau dia beli barang yang bukan apa yang syarikat nak pakai, so akan berlaku kerugian lah, pembaziran lah dekat situ. Okay, so next, seterusnya masuk kepada inventory. All raw material components completed or partially completed product and pieces of equipment that firm uses. Itu adalah inventory. Barangan-barangan. Apa yang diorang nak procurement, maksudnya apa yang procurement nak beli, inventory. So kita ada inventory control. Process of determining how many supplies and goods are needed and keeping track of quantity of on hand, which item is and who is responsible for each. Okay. So inventory control ni adalah macam orang kata audit lah. Kita buat proses di mana kita kenal pasti berapa banyak barangan yang kita nak pakai, berapa banyak barangan yang memang kita perlukan. Okay, so berapa banyak yang orang kata sedang digunakan, dan juga siapa person in charge yang kena control inventory ni. So maksudnya kalau kita tengok barangan tu dah sikit, bukannya dah habis baru nak pergi beli. Okay, maksudnya dah habis, kita bukan beli, kita order. So bila dah habis, bila dah nak habis, kita order. Bila dah nak habis, kita order. Bila dah nak habis, kita order. Okay, alright. So itu adalah inventory control. Dia kena pastikan proses tu sentiasa on track, sentiasa berjalan. Okay, so sekarang awak pernah belajar kan dekat dalam costing dulu ada subjek bawah costing ada subtopik yang ada sentuh bahagian JIT, just in time. So banyak syarikat menggunakan just in time, di mana bila ada customer order atau bila diperlukan, baru kita order barangan tersebut. Okay, bukan apa, kita nak kurangkan cost warehousing sebenarnya. Bila cost warehousing terlalu tinggi, so tu adalah cost yang sebenarnya syarikat boleh lupuskan sebenarnya, syarikat boleh elakkan. Tak perlukan cost warehousing yang terlalu tinggi sebenarnya. So kita buat produk based on what customer want. So sebab itu kita sangat emphasize bahagian inventory control. Okay, next, supply chain management. Okay, macam tadi saya bagi tahu lah, supply management ni adalah siapa je yang terlibat bawah dia. So ada beberapa contoh supply chain management. Kita ada economic order quantity model. A model that identifies the optimum number of items to order to minimize cost of managing them, ordering, storing and using. So ini adalah perkara-perkara yang kita kena lakukan bawah supply chain management. Okay, so economic order quantity model ni awak tahulah, rasa awak pernah belajar dalam costing, di mana kita perlu orang kata identify berapa jumlah yang minimum yang perlukan kita membuat ordering yang baru, maksudnya membuat procurement yang baru. Okay, so nampak tadi tu model identify optimum number of item to order. Okay, so maksudnya kalau dalam kilang kita mungkin tinggal 1000 unit, 1000 unit tu adalah minimum order atau optimum number yang kita dah kena, bukan minimum order optimum number yang orang kata yang
macam orang kata dah sampai point lah, kita kena order yang baru, kita kena order raw material yang baru. Sebab barang yang ada kat syarikat ni dah sampai satu tahap yang kita kena order yang, maksudnya dah sampai satu point lah, kita kena order yang baru. Okay, so itu adalah economic order quantity model. Just in time inventory model macam saya bagi tahu tadi, eliminate waste by using smaller quantity arriving just in time for use in the transformation process. So kita tak menggunakan cost warehousing yang tinggi, sebab bila kita order raw material, kita terus proses, order raw material, kita terus proses. Okay, then seterusnya, material requirement planning. Planning system that schedule the precise quantity of model that needed to make the product. So kita buat plan awal-awal. Okay, so kalau kita nak buat, contohnya macam kita nak buat kereta. Okay, so berapa banyak barangan A kena beli, berapa banyak barangan B kena, berapa banyak C kena beli untuk hasilkan satu kereta. So kita ada 100 order kereta. So kita terus buat kali-kali lah, terus buat kali-kali, terus buat calculation berapa banyak raw material yang perlu di order. So adalah material requirement planning untuk jimatkan kos sebenarnya, untuk mengelakkan kita terlebih beli barang yang tidak perlu, atau mungkin kita terlebih beli tapi kita tak ada order. So berlaku pembaziran lah dekat situ. Okay, next, seterusnya outsourcing. Okay, ingat kalau outsource ni pengambilan luar. Okay, increasing a part of supply chain management operation. Outsource aspect of operation to companies that provide product more efficiently at lower cost, greater customer satisfaction. So outsourcing maksudnya kita upah orang lain untuk mungkin buatkan, atau mungkin sampaikan, atau mungkin aturkan untuk kita. Okay, contohnya macam ni. Macam AirAsia. Okay, AirAsia buat kapal terbang. AirAsia punya kapal terbang bukan dia yang buat, tapi dia beli daripada syarikat lain. Okay, that syarikat lain tu pun bukan dia buat kapal terbang, dia assemble, tetapi bahan-bahan untuk hasilkan kapal terbang tersebut dia outsource daripada small company atau syarikat-syarikat kecil yang produce part of kapal terbang. So dia outsource, dia assemble buat satu kapal terbang. So bila dia outsource, sebenarnya costnya lagi murah sebenarnya. Sebab itu AirAsia boleh beli kapal terbang baru dengan syarikat tersebut, sebab dia boleh jual dengan harga yang murah. Okay, so outsourcing sebenarnya dia banyak jimatkan kos, sebab kita tak payah beli kilang. Maksudnya kita tak beli kilang, kita tak payah beli mesin, kita tak payah beli robot untuk hasilkan barangan tersebut, tapi kita beli je barangan tersebut yang dah siap dengan harga yang lebih rendah. Sebab diorang memang dah ada teknologi tersebut, diorang dah ada kepakaran bahagian tersebut, so dia boleh jual barangan tersebut dengan harga yang lagi murah. Okay, kita beli barangan tersebut direct je daripada diorang, dapat jimatkan kos sebenarnya. Okay, contoh lain macam unit 10, kita tidak orang kata kita tidak hire cleaner, kita tidak hire security guard. Okay, mereka kita outsource, maksudnya kita panggil dia punya syarikat untuk bekerja dengan kita lah. Kita outsource, kita bayar dia untuk handle bahagian tersebut. Okay, so itu adalah outsourcing. Okay, then seterusnya routing and scheduling. Okay, so routing ni adalah laluan. Maksudnya laluan daripada, kalau misalnya produk tu daripada raw material, daripada masuk kilang sampai keluar dia nak jadi barang dah siap, apa laluan-laluan yang dia kena lalu dalam syarikat. Okay, so kalau tengok sini, sequence of operation through which the product must pass. Okay, so kalau misalnya nak hasilkan produk tersebut, laluan apa yang dia kena buat. Okay, mungkin kalau misalnya kita bahan mentah tu mungkin daripada benang. Okay, so benang tersebut perlu masuk bahagian mana untuk jadikan kain. So kain perlu masuk bahagian mana untuk dipotong, lepas tu untuk diproses, untuk di-size, untuk di-cap, untuk disambungkan, apa semua. So itu adalah routing. Okay, so set adalah scheduling. Scheduling adalah the assignment of required tasks to department or specific machine, workers or teams. So scheduling ni adalah penjadualan sebenarnya. Okay, so kita letak jadual kerja dekat certain bahagian, contohnya macam machine, worker dan juga team, untuk mereka jalankan tugas mereka lah. Kita dah bagi jadual lah. Okay, untuk certain time daripada jam ni sampai jam ni, task ni kena settle, jam ni sampai jam ni task ni kena settle. So maksudnya worker atau team atau machine tu akan orang kata run lah, untuk pastikan dia kejar schedule dia kejar jadual yang telah diberikan untuk dia produce barangan tersebut. Okay, next. Okay, next, masuk kepada program evaluation and review technique, PERT. Okay, so PERT ni sebenarnya penting.
Okay, di mana dia identify major activities required to complete a project, determine critical path and estimate needed time needed to finish. So, PERT ni sebenarnya dia lebih kepada macam, okay, kalau dalam satu kilang, okay, dia kena kaji untuk hasilkan satu barangan tu ambil masa berapa jam. Okay, apa proses yang dia kena lalui. So, macam mana untuk pastikan bila kilang cepatkan proses, kualiti barangan tersebut masih kontrol, masih terjagalah, masih dikontrol lagi. So, PERT ni lah nak pastikan yang cost tu tidak, cost tu boleh direducekan se-lower point yang mungkin. Bukan apa, PERT ni penting sebab dia yang orang kata banyak bantu syarikat jimatkan cost lah dari segi production. Okay, so kalau tengok dekat sini, yang pertama kita masuk pada quality. Okay, quality adalah the degree to which a good or service meet demand and requirement of customer. Okay, macam saya pernah beritahu sebelum ni lah, bila satu produk capai standard, maksud dia mencapai quality yang customer hendak. Okay, a critical element of operation management, determine quality can be difficult, subjective based on customer expectation and perspective. So dia beritahu dekat sini, quality ni sangat penting, di mana setiap produk mesti ada orang kata QC, quality control. Okay, untuk memastikan produk tersebut capai orang kata customer punya expectation. Okay, so kalau tengok dekat sini dia bagi tahu determining quality can be difficult. Betul, sebenarnya nak kenal pasti atau misalnya kita nak determine quality satu produk tu sebenarnya sangat susah sebenarnya. Sebab apa? Sebab ada customer kata okay, ni tak capai lagi quality, tapi ada customer kata ini okay dah capai standard ni, kalau barang ni jual macam ni saya beli dah. So kita akan ambil tengah-tengah sebenarnya. Okay, ada customer letak high expectation, ada customer letak low expectation, tapi kita akan ambil average expectation sebenarnya. Okay, so then seterusnya, managing quality. So ni how kita nak manage quality dalam syarikat. So bagi tu tadilah, yang pertama adalah QC, quality control. Process of organization used to maintain to maintain its established quality standard. So quality control adalah satu proses macam mana syarikat gunakan untuk maintainkan yang barangan-barangan dia mencapai, untuk memastikan barangan dia capai standard. So dia akan tengok setiap proses, dia akan tengok setiap bahagian, kat mana yang orang kata tak meet requirement, kat mana tak yang macam banyak menggugat kepada penghasilan satu barangan. So kat situlah dia perlu orang kata take note dan juga review balik. Kenapa dekat department ni selalu berlaku masalah? Kenapa dekat department ni tak capai standard? What's the problem? Apa masalah dia? Okay, so kita total quality management. Philosophy that uniform commitment to quality will promote the culture that make customer perception of quality. So total quality management adalah satu orang kata standard di mana semua orang dalam syarikat tersebut akan guna untuk pastikan segala proses atau segala apa yang dijalankan dalam syarikat tersebut mencapai orang kata quality yang customer expect sebenarnya. Okay, nampak tu filosofi tu macam orang kata macam boleh kata kalau dalam syarikat macam undang-undang lah, di mana bila kita setkan undang-undang, kita setkan rules and regulation, bila pekerja meet the orang kata law and regulation dan juga standard yang dah dalam syarikat tersebut, so customer tak ada orang kata macam ragu-ragu tentang hasil daripada produk syarikat tersebut, sebab dia tahu yang syarikat tersebut memang menjaga kualiti dari segi hasil kerja, dari segi penampilan pakaian, mungkin dari segi waktu kerja dan juga keselamatan, semuanya orang kata menetapi kualiti. Okay, so itu adalah total quality management. Dan seterusnya statistical process control, system to collect analyze information about production process to pinpoint quality problem in the system. So dari bawah QC tadi, quality control, kan saya kata process of organization to maintain established quality standard. Maksudnya dia adalah proses yang memastikan barang yang diproses tu menepati standard dan juga piawaian. Okay, so bawah QC ada statistical process control, di mana dia akan kata saya bagi tu tadilah, kenal pasti atau pinpoint bahagian mana yang mempunyai masalah kualiti yang boleh orang kata affect pada quality of product dan juga services. Okay, so bahagian tersebutlah yang akan orang kata review back, bahagian tersebut akan di revise back, kenapa masalah ni boleh berlaku dekat sini. Okay, so next. Okay, kita ada ISO. Rasa awak pernah dengar, siapa yang account rasa pernah dengar ISO. ISO adalah International Organization for Standardization.
ISO is System of Quality Management standard designed to ensure customer quality standard are met. Okay, so ISO ni adalah satu orang kata macam standard di mana syarikat kalau misalnya dia capai ISO ni, maksud dia mencapai standard apa yang orang kata customer nak lah. Okay, so kita ada ISO 9000, kita ada ISO 14000. ISO 9000 Quality Assurance Standard for Product Quality under many condition, tetapi kalau 1400 Uniform Environmental Standard for use by global corporation to help business be clearer, safer and less wasteful. So dua jenis ISO ni adalah ISO yang most of company nowadays kejar, di mana ISO ni yang menentukan syarikat ni memang akan di-qualified lah untuk orang kata terima mungkin anugerah brand quality, mungkin anugerah customer brand, di mana bila produk tersebut, contohnya macam kalau contohnya macam ni air kotak ni ada tak kat sini agaknya? Tak ada kot, tak nampak. Dia cuma kata 45% kurang gula. Okay, so kalau misalnya satu produk capai produk ni contohnya kalau dia capai ISO, dia akan state kat sini lah ISO produk ni di certified by ISO, macam itulah. So ISO ni sebenarnya dia mengangkat satu orang kata syarikat atau satu produk, penghasilan produk tu menepati piawaian dunia, melalui standard dunia, di mana produk tersebut mana-mana orang akan puas hati kalau orang kata gunakan produk tersebut. So ISO ni adalah satu standard. Saya susah tau nak capai ISO yang 14000 ni, sebab untuk orang kata digunakan secara globally. Okay, tak semua orang ada expectation atau perception yang sama. Okay, so bila produk tersebut diiktiraf sampai keluar negara, so maksudnya produk tersebut betul-betul berkualiti tinggi lah. Okay, so next, inspection and sampling. Okay, inspection reveals whether a product meets quality standard, dan sampling how many items should be inspected. Okay, depends on potential cost of product flaws in term of human lives and safety. So mula-mula kita akan buat sampling dulu. Kita akan ambil sampel. Contohnya macam sampel ni, saya nak setiap unit yang ke 100. So bila kilang tersebut produce, contohnya macam produce pensel. Okay, so pensel yang ke 100, pensel yang ke 200, pensel yang ke 300, dia akan ambil, dia akan buat inspection, dia akan tengok masa 100 yang pertama okey ke tak, 100 yang kedua okey ke tak, 100 yang ketiga okey ke tak, sama ke tak kualiti dia atau standard dia, sama tak penghasilan prosesnya. So inspection and sampling ni tak perlu auditor luar untuk buat. Okay, di mana kalau kita ada orang kata auditor dalaman atau mungkin bos sendiri boleh buat ni inspection dan juga sampling ni. Kenapa inspection dan sampling ni perlu dilakukan? Sebab kita nak pastikan produk kita setiap hari, setiap bulan, setiap tahun menepati kualiti dan juga standard. Okay, so kalau misalnya robot yang buat barangan kita, okay, dan barangan kita tu setahun yang pertama okey, setahun yang kedua ada flaw, ada something wrong. Mungkin bentuk dia tak cantik lagi dah, atau mungkin dia tak sempurna, mungkin ada sengit sikit, bengkok sikit. Okey, apa yang berlaku? Mungkin sebab mesin tu dah lama tak diservis. Okey, so dia punya kualiti atau dia punya penghasilan barangan dia mungkin dah tak jadi orang kata smooth macam masa mula-mula beli. So apa kita boleh buat? Kita kena revise balik lah. Kita kena tengok balik mesin tu. Mungkin kalau perlukan penukaran kita tukar, kalau perlu servis sahaja kita servis sajalah. So kalau orang pula, mungkin kalau orang tu punya outcome kerja mula-mula okey, lepas tu masuk bulan yang kedua tak okey, so mungkin ada something wrong. So kita akan panggil orang tersebut, mungkin kita hantar dia pergi training, atau mungkin kita betulkan balik apa yang salah. Okay, so kita akan ajar dia balik supaya standard tersebut atau orang kata hasil kerja dia sama macam mana yang kita nak, dan juga macam mana yang syarikat expect dari dia. Okay, so habis dah. Okay guys, that's all for this chapter. Okay, take care everyone, stay safe. Okay, kalau ada apa-apa macam tak faham, okay, screenshot, lepas tu boleh tanya dekat saya. So hope I can see you guys soon. Okay, jaga diri elok. Okay, send my regards to your family. Goodbye, have a good day. Bye bye.